Kita tak boleh kata, eh, engkau orang akademik, engkau tak turun padang. No, kalau dia turun padang, siapa nak ajar? Kalau semua nak pendakwah, siapa nak masak cakwe tiaw, Datuk? Lapar ni. Orang yang membawa inisiatif ini, istilah kena ada orang gila-gila. Kan? Kalau kami, kami lah nak jadi gila-gila tu, dah gila-gila dah. Kita perlu bersikap anjal, fleksibel seperti getah. Kehidupan sebagai seorang Muslim ini ataupun manusia secara umumnya, dia perlu ada harapan, persuasion, harapan kepada rahmat Allah supaya dia dah buat dosa, dia boleh bertaubat. Tetapi juga perlu balance dengan al-khawf, dengan ketakutan kepada azab Allah. Kita adalah pendakwah, bukan hakim, gitu kan? Dakwah kita ini kita akan lakukan dengan secara yang sebaiknya, bukan nak pukul orang, nak mahu orang lah. Paling-paling saya tak suka lah melabel. Jadi penglabelan kafir mengkafir. Just because I don't agree with your thought process. Ya? Itu ayat Quran. Itu hadis daripada Rasulullah SAW. Tetapi kita tidak boleh hanya faham dalam konteks zahir sahaja ataupun dari segi terjemahan sahaja. Thank you.